Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Sarawak hari ini tidak mencatatkan sebarang kes baharu positif COVID-19 dan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak setakat ini hari ini kekal sebanyak 571 kes. Menurut jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak, tiada kes baru yang telah sembuh dan discharge dari hospital hari ini. Jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah sembuh dan discharge kekal sebanyak 544 orang atau 95.27%. Sementara itu, sebanyak 10 orang masih menerima rawatan dan jumlah kematian kekal sebanyak 17 orang. Manakala sebanyak 44 PUI baru dilaporkan dan 5 kes masih menunggu ujian makmal. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dr. James Massing mendedahkan pertemuan gabungan Parti Sarawak GPS bersama Perikatan Nasional PN di Persekutuan semalam adalah petanda bahawa pilihan raya negeri ke-12 PRN untuk Sarawak semakin hampir. Dedahnya lagi, PN yang dipimpin oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga Pengerusi Bersatu memberi jaminan partinya tidak akan bertanding di Sarawak menjelang PRN 12. Perkara tersebut juga dipersetujui oleh Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang memandangkan kedua-dua parti berkenaan mempunyai cabang di negeri ini. Tambah beliau, GPS turut menyokong Muhyiddin sebagai Perdana Menteri dan memberi sokongan penuh kepadanya untuk menerajui pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Projek pembinaan bangunan baru Majlis Bandaraya Miri yang terletak di Taman Pusat Miri Marina Park City telah siap 60%. Datuk Bandaraya Miri Adam Yi Siu Sang telah mengadakan lawatan dan tinjauan pembinaan bangunan baru Majlis Bandaraya Miri bersama rombongannya ahli Majlis Bandaraya Miri pada Rabu. Ketua Menteri Datuk Paningga Abang Zuhari Tun Abang Haji Openg sebelum ini telah mengumumkan mengenai pembinaan tersebut yang bernilai RM70 juta. Berita jam 3 petang berakhir di sini. Saya Alatenor, jumpa lagi.